Yang bermat, pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan berakhir. Sila setiausa. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul. Rang Undang-Undang Ordinan Peguam Bela Sabah Pindaan 2016 menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Yang berhormat berwas sila sambung. Uja. Terima kasih Tan Sri Yandi Petua kerana membenarkan saya meneruskan dengan perbahasan saya berkenaan dengan akta untuk memindah ordinan peguam bela Sabah. Sebelum saya sudah nyatakan bahawa adalah begitu penting bahawa rakyat mesti ada keyakinan kepada kerjaya ataupun profession guaman kerana itu merupakan satu institusi yang membolehkan Uh, masyarakat kita uh, meneruskan transaksi dan uh, hubungan antara uh, satu dengan yang lain uh, secara uh, licin dan uh, semalam saya sudah nyatakan bahawa begitu pentingnya integriti seseorang peguam itu supaya rakyat ada akan ada keyakinan kepada uh, kerjaya ataupun profession guaman uh, institusi uh, guaman ini Uh, Juga lah seperti institusi keuangan, uh, tidak boleh ada mana-mana kepinggangan, tidak boleh ada mana-mana unsur ketidakjujuran ataupun penipuan yang berlaku. Uh, kita kalau ada mana-mana peguam yang melarikan wang, uh, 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 anak guam atau menipu orang, uh, keyakinan kepada uh, kerjaya ataupun profesion guamang itu akan terjejas. Uh, kita eh sudah jelas bahawa kalau mana-mana ada one yang hilang daripada mana-mana institusi kewangan dan one client ataupun customer itu hilang orang akan takut untuk menyimpang one dengan institusi kewangan. Begitulah pentingnya integriti peguam dan saya berharap dalam menjana ataupun melatih peguam-peguam baru isu ini tentang integriti guamang ini uh, mesti diajar dan ditekankan sebelum uh, mereka menjadi graduan mana-mana institusi undang-undang uh, di Malaysia. Uh, semalam saya sudah nyatakan uh, uh, betapa pentingnya sistem insurans uh, firma-firma peguam supaya uh, orang ramai juga ada keyakinan kepada firma peguam kerana kalau berlaku ni Uh, uh, kehilangan wang atau kerana kelalaian ataupun kerana uh, uh, ketidakjujuran mana-mana uh, partner ataupun ahli kongsi sebuah firma itu uh, wang mereka tidak hilang tetapi saya sudah timbulkan uh, satu masalah ialah bahawa banyak uh, uh, syarikat-syarikat insurans tidak uh, membayar uh, kerugian yang dialami oleh anak-anak guaman berkenaan jika firma berkenaan uh, tidak memberi notis kepada uh, syarikat firma dalam masa yang ditentukan dalam polisi insurans. Uh, katakan kalau uh, uh, kemungkinan tuntutan pampasan uh, uh, muncul dan uh, dalam polisi insurans dikatakan mesti memberi notis kepada syarikat insurans dalam satu bulan kalau itu tidak dibuat, syarikat insurans uh, akan uh, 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 renegade ataupun uh, akan mengatakan uh, kerana ke, uh, kegagalan uh, syarikat uh, atau firma insurans itu memberi notis mereka pun uh, tidak akan membayar. Uh, kita tahu bahawa dalam uh, apa yang berlaku secara harian biasanya apabila berlakunya. Uh, sesuatu kehilangan wang kerana kelalaian ataupun kerana penipuan firma firma berkenaan akan cuba menjelaskannya uh, sendiri dan mereka hanya akan memberi notis kepada syarikat insurans apabila uh, uh, kita nampak tidak ada jalan lain ataupun tuntutan melalui mahkamah ataupun samang akan dikeluarkan tapi itu akan terlambat cadangan saya ialah bahawa satu undang-undang uh, digubah untuk memastikan semua syarikat insurans mesti menanggung kerugian uh, yang dialami oleh mana-mana anak guam atau mana-mana pihak melalui firma peguam selagi tuntutan anak guam atau orang berkenaan itu masih hidup ataupun masih boleh dituntut di mahkamah pada kebiasaannya hak untuk menuntut terhadap firma dalam mana-mana kes sibuk adalah enam tahun seperti yang ditentukan oleh uh, akta hak masa atau limitation act tahun 1953. Ini untuk memberikan keyakinan kepada orang ramai apabila berurusan dengan mana-mana firma peguam supaya mereka tahu kalau firma itu firma kecil tetapi kerana ada, -ada insurans mana-mana kerugian yang di, yang berlaku ini akan mereka dapat balik daripada syarikat insurans. Jadi harap undang-undang uh, ini dapat di Uh, dan uh, Akhir sekali uh, Satu lagi perkara Yang boleh menyakinkan uh, Keyakinan rakyat Kepada kerjaya guaman Ialah uh, badan uh, Peguam Malaysia itu sendiri Kita tahu bahawa kita ada Badan Peguam uh, Di uh, Semenanjung Malaysia Yang uh, mengawal selia Uh, semua aktiviti-aktiviti uh, uh, guaman uh, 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 oleh firma-firma berkenaan. Tetapi saya difahamkan uh, di Sabah dan Sarawak uh, belum ada uh, kuasa yang sama yang diberikan kepada badan guaman uh, di Sabah dan Sarawak seperti di Semenanjung Malaysia saya mengalu-alukan uh, pindaan yang sedang dibawa ini uh, di mana uh, badan peguam uh, Sabah akan diberikan kuasa untuk mengeluarkan sijui aniyuh kepada peguam-peguam mereka seperti yang, yang diamalkan di uh, semenanjung Malaysia ini. Jadi saya berharap semua pihak akan uh, menghormati badan peguam Malaysia supaya atau majlis Peguam Malaysia supaya mereka Senantiasa uh, Kita kata bebas Daripada apa-apa jenis uh, Tekanan Ataupun campur tangan uh, Kita tidak mahu Apa-apa campur tangan dari segi politik Agama ataupun kaumang Yang uh, meresap Ataupun masuk kepada Badang uh, guamang ini Kerana kita Adalah penting supaya unsur-unsur politik, agama dan perkawaman ini biasanya subjektif akan menyebabkan badan guaman Malaysia ini tidak lagi dengan izin bebas atau independen untuk membuat apa-apa keputusan. Oleh demikian, saya berharap uh, suara nak menubuhkan sebuah lagi badan uh, yang kedua bagi saya ada ada unsur politik agama dan juga perkauman yang terlibat dalam cadangan itu, kita mesti memastikan ia tidak berlaku satu, saya bagi satu uh, misalan sebelum saya habis uh, ucapan saya, kenapa mana-mana unsur agama uh, uh, politik atau perkawaman ini boleh menjejaskan integriti ataupun pandangan orang terhadap sesuatu badan atau negara. Kita tahu di Malaysia, kita ada dengan izin satu dalam mengamalkan satu Islamic Index tentang pentadbiran negara kita. Telah diumumkan bahawa kerajaan yang sekarang ini dikatakan mentadbir negara dengan cemerlang mendapat lebih daripada 80% markah itu bermaksud ini A lah dari segi kalau kita di sekolah kita panggil ini pentadbiran A tetapi malangnya pentadbiran A ini yang dikatakan mengikut Islamic Index ini telah diisytiharkan Malaysia telah diisytiharkan negara yang terbanyak rasuah juara rasuah di seluruh dunia ini memang menjejaskan nama baik Islam sebab itu Islamic Index ini dia subjektif Kerana orang yang nak pergi markah ni Ramai yang dibawa pentadbiran Kerajaan sendiri Jadi saya berharap uh, Ini indeks ini bersila gunakan indeks objektif uh, Supaya Orang Tidak uh, Supaya agama itu Tidak tercermak Kita tahu bahawa Jabatan uh, Department of Justice Telah mengatakan atau pentadbiran satu negara Malaysia sekarang ini ada merupakan satu pentadbiran kleptokrasi. Ini pertama kali saya uh, mengenali uh, perkataan itu apabila jabatan uh, di Justice mengumumkan uh, agensi kleptokrasi ni menyita harta-harta wang MDB. Uh, kleptokrasi ini maksudnya negara kita ini satu pentadbiran pencuri Bagaimanakah kita boleh berikan uh, di bawah indeks Islamik ini eh untuk pentadbiran pentadbiran sedemikian. Tentu seriyan di petua uh, ingin saya nyatakan. Boleh saya? Agama. Saya menggulung. Saya boleh mencelah. Ya. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada Broz. yang berhormat Bros yang telah uh, mengambil peluang untuk membela nama Islam. Dalam contoh yang diberikan. Di mana kita dapati bahawa banyak kali nama Islam itu tercemar atas kepentingan politik golongan-golongan yang tertentu. Atas sebab itu, saya menyokong kenyataan beliau supaya jangan diperalatkan Islam kalau nak katakan ini badan peguam ya Islam yang 100% yang lain bukan ya ini pandangan golongan tertentu begitu juga dengan Islamic Index yang digunakan ianya merupakan satu indeks yang tidak diiktiraf dan hanya diperalatkan kita harap bahawa Datuk, badan peguam yang nak ditubuhkan Datuk Badan peguam peraturan, Yang nak peraturan. digunuhkan Ya, Peraturan Masyarakat Peraturan, peraturan 36.1 Dari semalam saya tengok Tersah-sah jauh eh? ya. Jelas dalam 36.1 Seseorang ahli dewan Apabila membahaskan rang undang-undang Yang -undang, meminda akta induk nah, Sekarang inilah ya akta induk nak dipindah. Ini perbahasan dasar, Hai. Tuan Speaker. Bukan masalah boleh, dasar boleh masalah. Dalam peraturan 3 ini ini, ini saya punya floor, okey. Okay. 3.61 jelas. Hanya perkara-perkara yang berkaitan rang undang-undang itu sahaja. Jelas. Ya. Ya. Yang dibenarkan bercakap dan tidak kepada perkara yang melibatkan akta induk. Ya. Even akta induk pun kita tak boleh bercakap, apa lagi hal-hal lain? Ha, ya. nah, faham? Ya. Eh? Ya? insya asyik bercakap je. Terima kasih Stio memang uh, memang benar 361 menghadkan perbahasan uh, ketika meminda uh, rang undang-undang untuk tumpu kepada perkara-perkara yang dipindah sahaja. Saya sebenarnya uh, ingin uh, melihat-melihat tadi bahawa beruas sudah hampir tamat perbahasan. Tapi bila sya'alam bangun memang terkelincir sedikit. Dan sebagai speaker pun memang kita selalu ingatkan alih-alih Dewan untuk patuh kepada perkara 36.1. Tapi tak perlulah diingatkan setiap kali masing-masing kita untuk mengingat peraturan masyarakat 36.1 ini. ya. Ya, uh, terima kasih Sidika. Beruas nak bagi lagi? Ya, sikit je. Saya tak boleh sebenarnya... bangun, tak boleh bangun kapal dia tengah mencela. Ya, Tapi ya. pencalahan mesti pendek, itu ya, pun ya. mengikut peraturan mesyuarat. Ya. Dan tutup dah juga. Ya. Tadi pun saya pun dah nak tutupkan dah. Saya nak kata saya sokong apa yang dibawa oleh Beruas, bahawa badan peguam yang ditubuhkan jangan dipengaruhi oleh kepentingan-kepentingan politik, uh, nak guna nama Islam seolah-olah dia saja yang Islam ya ataupun nak guna nama kaum. Saya sokong. Saya rasa uh, ada ada peluang nak jadi speaker tambahan insya-Allah. Terima kasih, terima kasih. Jalan. Jalan. Saya kata ada peluang. Jalan. Ini sakat jahat ni, nah, sakat jahat. Semua orang, semua jahat salah ni. MP saya pecah. Tarik balik. Sakat jahat. Ah duduklah, duduklah yang mati. Habiskanlah beruas. Tetapi, Tuan Timbang yang di Petua, saya tidak lari daripada tajuk kerana di bawah Section 13 dengan jelas adalah yang hendak dipindah itu jelas berkenaan dengan Law Society di Sabah, iaitu berkenaan dengan badan Guaman di di Semenanjung pun sama di sana dikatakan Law Society. Jadi maksud saya satu saja, kita jangan menjejaskan atau menghakiskan independence ataupun kebebasan uh, badan guaman kerana itu penting supaya rakyat ada keyakinan kepada peguam-peguam yang apa uh, kata di Inverter Commerce di uh, bawah uh, uh, jagaan ataupun di bawah uh, kawas selir, uh badan guaman want, uh, ya nak, nak, na nak tanya okey baik boleh uh, speaker boleh eh uh, Tuk Seri Lepetua, saya nak tanya sedikit saja kerana uh, perkara yang dibawa oleh Beruas tadi adalah penting berkaitan dengan uh, kebebasan uh, badan peguam dan kita sedang membicarakan tentang uh, satu ordinan Guam Bela Sabah dan tentunya akan menyentuh tentang uh, Sabah Law Society dengan izin. Saya ingin tanya kepada Beruas dan minta satu penjelasan. Uh, yang dibangkitkan tadi ialah cadangan ada beberapa cadangan uh, daripada pelbagai pihak yang menyatakan perlunya satu badan peguam alternatif uh, tidak cukup sekadar itu ada juga cadangan untuk uh, mencadangkan agar kerajaan uh, melantik dua orang ahli badan peguam Malaysia sebagai ahli majlis peguam untuk mewakili kerajaan kononnya untuk melaporkan kepada kerajaan menjadi mata telinga kerajaan. Jadi uh, saya ingin tanya pandangan Berwas. Uh, apakah intipan ini dengan kod-kod intipan ini uh, munasabah dalam usaha untuk mempertahankan kebebasan kehakiman. badan kehakiman. Naba peguam. Terima kasih. Ya, bu, uh, Bukit Gulu Guru Bangun nak bagi Muhammad? Ya. Uh, terima kasih. Uh, Tuan ini adalah berkenaan dengan apa yang di uh, uh, timbulkan oleh Bukit Katil dan juga saya ingin bertanya kepada uh, Bros berkenaan dengan uh, involvement ataupun penglibatan ahli ataupun wakil-wakil government kerajaan uh, di dalam badan uh, peguam. Dinyatakan baru-baru ini uh, saya difahamkan bahawa ada ada cadangan untuk pindaan kepada Legal Profession Act bahawa uh, bar council akan diwakili oleh kerajaan dengan dua wakil nau soalan saya kepada beruas uh, adalah adakah uh, cadangan tersebut ataupun adakah cadangan tersebut yang di uh, justif diberi justifikasi oleh menteri undang-undang uh, bahawa ini adalah perlu adakah ini satu uh, perkara yang menunjukkan bahawa the legal profession is clearly being dengan izin tuan uh, speaker interfered unnecessarily by the executive seperti banyak uh, contoh yang kita boleh lihat sekarang, kita mempunyai The National Security Council Act (NSC) di mana di eksekutif sekarang mempunyai uh, banyak kuasa seperti uh, boleh uh, mengisytiharkan darurat di beberapa uh, kawasan yang tertentu. Why is the government being given so much uh, leeway in the uh, exercise or the administration of the legal profession? Adakah Broas berpandang bahawa ini merupakan satu interference yang langsung tidak munasabah yang sepatutnya dibantah sama sekali? Apakah pandang pandangan Broas? Terima kasih. Terima kasih Bukit Katia dan juga Bukit Kelogoh. Saya memang bersetuju dengan kedua-dua pandangan bahawa tidak boleh ada campur tangan pihak eksekutif dalam padang Guamang ini. Kita sudah nampak di negara kita ini satu demi satu institusi uh, sudah dicebori uh, ataupun di, uh, di, uh, dicerobohi uh, oleh uh, pihak eksekutif termasuk juga institusi kehakiman di mana di, saya sendiri nampak di negeri Perak di mana apabila mahkamah tinggi uh, uh, mengistiharkan Datuk Seri Nizah Jamaluddin masih Menteri Besar Perak. Keesokan hari ini, boleh didapat satu perintah daripada seorang sahaja Hakim di Mahkamah Rayuang untuk menanggung, menanggungkan ataupun to stay order bahawa Datuk Seri Nizah masih Menteri Besar Negeri Perak. Kita menjadi mangsa, tapi itu tak penting. Yang pentingnya, rakyat ni sudah kehilangan keyakinan kepada institusi kehakiman kita. Kalau itulah cara kita uh, memperalakan institusi negara kita, negara kita itu akan hancur tidak lama lagi. Sebab itu oleh yang demikian, lagi pentingnya kita ahli parlimen di sini yang sayangkan Malaysia yang tercinta ini. Kita mesti pastikan institusi yang sedia ada ini termasuk institusi guaman Malaysia sama sama ada daripada Sarawak, Sabah atau Bih di Semenanjung Malaysia. Kita mesti pastikan ia bebas daripada apa-apa jenis ancaman ataupun pencerobohan dari mana-mana pihak. Oleh demikian, uh, saya berharap uh, bil yang hendak dibawa untuk meminda dengan izin Legal Profession Act nak uh, uh, masukkan wakil kerajaan pula kepada uh, uh, badan guaman uh, di Semenanjung Malaysia atau majlis uh, Bar Council ini dapat ditarik balik dengan segera harap pihak barisan nasional pun sokong uh, pandangan saya oleh demikian, uh, marilah kita sama-sama memastikan rakyat ada keyakinan kepada uh, kerjaya atau profesyen uh, kewaman uh, di Malaysia kita ini terima kasih, Tuan-Tuan Timbalan Yang Dipertua